mất nhiều đó. Thôi lá xúc cam lên. Tiếng là chúng. Xúc mình khôi. À, thì sợi mình tích nhé. Chùn. Break. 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 Tức quá đó. Khánh bênh nhé, bênh cầm. Khánh ở chân nà nó có một phật. Tức quá đó.
Dari, saya masih ingat ini,
Kau bilang tu. Dia betul nak dia tak ada ah dia tak ada. Kau dia tu. Istilah dah betul. Istilah tak nak pun dia. Pun dia. Makan. Dia ni boy. Ada sekolah ada skim ni. Tu ni. Dia duduk dia bong dia ni. Kita skim ni lah. Anik bang dia. Oh dia. Kau ini dia on dia. Kan tu ada kelang dia kendang. Thank you.